Serotan berita setakat jam 8 malam Khamis 10 Oktober 2024. Hukuman mati Azila Hadri, seorang daripada dua bekas pegawai unit tindakan khas yang disabitkan atas kesalahan membunuh wanita Mongolia Atantuya Sharibu 18 tahun lalu, digantikan penjara 40 tahun. Panel semakan tiga anggota Mahkamah Persekutuan yang diketuai Ketua Hakim Negara Tengku Maimun Tuan Mat berkata permohonan Azila untuk meringankan hukumannya kepada pemenjaraan diterima selepas memberi pertimbangan sewajarnya terhadap afidavit Azila dan surat daripada keluarga Atantuya. Dakwaan bahawa pelaksanaan Akta Kawalan Produk Merokok Demi Kesihatan Awam 2024 memberi tekanan kewangan kepada peniaga kecil kerana perlu membelanjakan sejumlah wang yang besar untuk menaik taraf Kabinet Pameran Produk Merokok disifatkan sebagai tidak tepat oleh Menteri Kesihatan Zulkifli Ahmad. Beliau berkata peniaga hanya perlu memasang penutup kabinet pameran dan mematuhi peraturan yang ditetapkan yang tidak memakan kos sehingga RM6,000. Tiga anggota dan seorang pegawai berpangkat inspektor dari sebuah balai polis di Shah Alam dipindahkan selepas dipercayai terbabit menyalahgunakan premis kerajaan untuk penganjuran parti persendirian bulan lalu. Ketua Polis Selangor Hussein Omar Khan berkata semua individu itu dipindahkan ke Johor dan Kelantan serta-merta selepas seorang anggota berpangkat korporal membawa empat orang awam ke pejabat mereka pada awal pagi 28 September lalu. Seorang wanita direman 5 hari bermula hari ini untuk membantu siasatan kes meminta dan menerima suapan RM48,000 daripada seorang ahli perniagaan bagi mendapatkan darjah kebesaran Melaka pada tahun lalu. Menurut sumber, wanita itu yang pernah bertugas sebagai wartawan disyaki menerima wang rasuah daripada ahli perniagaan berkenaan sebagai balasan bagi mendapatkan darjah kebesaran Datuk Seri sempena Majlis Pengurniaan Darjah Kebesaran Negeri pada 2023. Sistem amaran banjir terutamanya bagi menghadapi monsun timur laut akan ditambah baik dengan sistem pintasan kecemasan bagi memberi amaran menerusi pesanan tertingkap timbul yang dihantar ke telefon pintar, kata Menteri Komunikasi Fahmi Fazil. Beliau berkata beberapa negara telah melaksanakan sistem pemakluman bencana menerusi sistem pintasan kecemasan ke telefon pintar dan tidak lagi bergantung pada sistem pesanan ringkas atau siren semata-mata. Demikian sorotan berita untuk malam ini. Untuk maklumat lanjut, layari FM Tidak, ikuti kami di sini.